6. Seven. Thirty. 40. Night. 28. 35. 36. 43. 5. O'Neill Sullivan, 43. John Higgins, 4.8. 9. 60.
Sullivan, 16. Five. 12. 13. Twenty. 21. 28. 29. 23, 24, 40, 42. 45, 49, 54, 6. 8. 9.
16. 70. 24. 30. 32. 28. 39. 44. 45. 49. 50. 56.
61. 72. 75. 76. 83. 84. 91.